Okey, setiap kali raya, bila kita jumpa sanak saudara, kita tak terlepas dengan soalan cepu emas. Ada yang tanya apa bila nak kahwin, macam Kak Elizabeth sendiri, orang cakap macam bila nak menimang cahaya mata. Dulu sebelum raya, sebelum tahun sudah, saya mengalami situasi yang sama, iaitu semua orang bertanya bila nak ada rezeki, bila nak ada anak. Saya masih lagi boleh terima lah bagi saya mungkin nak mendoakan kita. So saya akan jawab, doakan saya. Tapi kalau sampai pegang perut saya, bila nak ada anak? You dah ada semua tapi tak ada anak. Itu buat ayah naik hantu lah makcik. Okay, mungkin Allah tak bagi rezeki anak lagi, tapi Allah bagi rezeki ikut lain. Mungkin kerja, kawan-kawan ataupun happiness. Kes pembuangan bayi pun sekarang berluluasa. So apa pandangan akak? Bagi saya simple je. Kalau korang tak nak anak, jangan buat anak. So maknanya kalau dah bersedia nak buat anak, silalah buat anak. So maknanya kalau korang rasa tak ada tanggungjawab, inisiatif untuk menjaga anak, jangan cuba-cuba. So untuk pemilihan host pencarian host Minggu Wanita ni, apa perasaan akak sendiri sebab akak dapat orang cakap menghostkan satu rancangan yang berprestige jugalah? Bila saya dapat offer untuk hosting, saya akan tanya adakah formal ataupun lebih santai, sebab saya orangnya loud. Jadi saya tak pandai hidup dalam keadaan formal. Dia orang kata Astro nakkan perubahan, kita akan lebih santai and lebih orang kata energy. So maknanya saya terima dengan hati terbuka. Of course saya rasa excited. Hai kepada semua, saya Elizabeth Sharifuddin. Jangan lupa saksikan Mingguan Wanita Talk Show musim baru hanya di Astro Prima 105, Prima HD 121. Saksikan!